Assalamualaikum dan salam sejahtera. So kita teruskan different between the strong base and weak base. Actually same with the strong acid and strong weak acid. Cuma kita tukar pada base concept di mana strong base refer to the dissociate in water completely ataupun 100% dissociate. Maksudnya initially banyak tu kita gunakan all the concentration will dissociate to the ions. Okay. And then Kb, extremely large. Kb, kenapa simbol dia B? Sebab dia base. Kb for base, Ka for acid. As example, kita ada, contoh kita punya strong base adalah sodium hydroxide, aqueous. Dissociate in water to produce Na plus aqueous and OH minus aqueous. Persamaan mesti faham tulis macam mana. And then, if the initial concentration of NaOH used is 0.5 molar. Katakanlah kita gunakan 0.5 molar concentration initial for the strong base. So, the initial concentration for the ions is 0 sebab initially dissociation tak berlaku lagi. And then, bila dissociation berlaku, change in concentration, nama pun 100%. So 0.5 yang kita provide ke semua 0.5 ni 100% akan berubah menjadi ion. That's why lah concentration final for the reactant is 0. For the ion is 0.5 for each of ions. Boleh? Alright ke tak alright ni? Boleh tak boleh? Okay. So seterusnya kita boleh kira pH of the solution. Katakanlah soalan ni suruh awak calculate the pH of 0.5 molar sodium hydroxide solution. Soalan suruh kita calculate the pH of 0.5 molar NaOH. So saya tanya awak, kita gunakan formula yang sama kan? Iaitu formula pH is equals to negative log concentration of H3O+. Based on the table yang kita dah construct above, ada tak nilai concentration of H3O+ from the above calculation? Kita tak ada concentration of H3O+ daripada kiraan di atas. Kita ada concentration apa? Kita ada concentration of OH minus, which is 0.5 molar. So, bolehkah kita terus kira pH untuk sistem ni? Kalau kita ada OH minus concentration 0.5 molar, that means kita kena kira apa dulu sebenarnya? Kita kena kira POH dahulu. POH, apa formula POH? Medan dah terangkan tadi. Negative log concentration of OH minus. Boleh? So, substitute je nilai tersebut. Sama dengan negative log concentration of OH minus from the above calculation is 0.5 molar. So, tekan kalkulator awak. Negative log 0.5. Negative log saya negative log. So, dapat 0.3010. Ini adalah nilai POH. Tapi soalan minta pH. Soalan minta pH bukan POH. So macam nak kirakan pH from POH value? Apa relationship between the pH and POH? Di mana pH tambah dengan POH sama dengan 14. Betul tak? Tu formula yang kita dah belajar daripada yang kita dah buat tadi. Mila dah terangkan dah. Ada 5 formula. Betul? So kita gunakan pH sama dengan rearrange formula 14 minus POH value. So masukkanlah nilai awak. So 14 tolak nilai POH yang kita dah kira tu. Dapatlah pH for the solution is equals to 13.69897. So kita boleh round off kan jadi 13.70. Boleh? So betul lah nilai ni. Kan tadi Medan dah terangkan dah, pH for the base mesti larger than 7. Betul tak pH dia larger than 7?
Betul. Sebenarnya sebelum awak submit your answer, awak dah tahu dah jawapan ayat awak tu betul ke salah. Kalau awak kira pH for the base less than 7, confirm salah. pH for the base mesti above 7. Tapi tak boleh lebih daripada 14 sebab nilai yang paling besar 14. Okey. Tu untuk strong base. Cara sama macam kita buat strong acid. Cuma beza dia, kita tak boleh straightforward calculate the pH value from the reaction table. Kita kena calculate pOH dahulu. Okey, seterusnya kita tengok pula weak base. Weak base is defined as the base that dissociate very slightly ataupun dissociate partially into ions in water. Maksudnya Kb value very small. Kenapa Kb value very small, madam? Sebabnya, sebagai contoh, kita tengok balik semula. Kenapa Kb value for the weak base very small? Sebab kita punya reactant lebih banyak daripada produk kita. Sebagai contoh, madam ambil weak base NH3 aqueous, dissociate in water, liquid. Anak panah dia mesti reversible arrow sebab dia weak base. Weak base, reversible arrow. Kenapa? Sebab, kenapa reversible arrow? Kerana hanya slightly of the NH3 will form the ion NH4 aqueous, NOH minus. Manakala selebihnya kekal sebagai reactant. That's why lah pergi semula ke arah reactant anak panah dia, reversible arrow. Madam, macam mana nak tentukan produk yang terbentuk? Macam mana nak tentukan ions yang terbentuk selepas dissociation? Yang ni awak dah belajar dalam Bronsted-Lowry definition. Kalau awak faham Bronsted-Lowry definition, awak boleh tulis persamaan kimia untuk dissociation of the acid and base. Boleh? And then, katakanlah soalan tu suruh awak calculate the pH of the 0.5 molar NH3 solution, aqueous solution, di mana dia akan provide Kb value. Kb value of ammonia is equals to, katakanlah Kb value of ammonia dia bagi tahu dalam soalan awak adalah 1.8 darat 10 negatif 5. That's why madam kata awak tak perlu hafal pun siapa strong base, siapa weak base. Sebab kalau dia strong base, soalan tak akan bagi nilai Kb. If the base is strong base, the value of Kb is not provided. Ataupun dia memang tak mention pasal Kb. Tapi kalau untuk weak base, soalan akan mention the Kb value or ask to calculate the Kb value. Sama ada diberikan nilai Kb ataupun dia suruh awak kira nilai Kb. Itu soalan melibatkan weak base. Kalau weak acid, Ka. Boleh? Seterusnya, kita pun buat macam biasa. Kalau kita tengok, kita akan construct reaction table. Concentration initial 0.5 molar. Water dash lah. Untuk tiga-tiga nilai. Change in concentration. Concentration final. Manakala, untuk reactant awak, untuk produk, initial concentration is 0. Sebab dissociation is not occur at this time. Baru lagi, initial lagi kan? So, change in concentration. Kita tahu tak? Very slight ni berapa kuantiti dia? Berapa quantity of the dissociation kalau very slightly? Unknown value. That's why lah kita akan gunakan X symbol. Which is NH3 is the reactant. So, decrease in concentration. Tolak. While for the product, increase in concentration. Increase in concentration. That's why lah change in concentration dia mesti tambah X, tambah X. And then the final is 0.5 tolak X for the reactant. 0 plus X dapat X for the product. Alright? So, kita nak kira pH kan? Soalan ask to calculate the pH. So, nak kira pH, mesti gunakan formula pH. Di mana pH is equals to negative log concentration of H3O+. Sekarang ni kita tak ada concentration H3O+. Adakah concentration of H3O+ from the above table? Tiada concentration of H3O+. Kita ada concentration NH3, concentration NH4+, dan kita ada concentration of OH-.
Maksudnya kita kena kira macam dulu tadi. Kita kena kira POH first. Dapat nilai POH baru kita kira pH menggunakan formula pH tambah POH sama dengan 14. Boleh? Kita kena ikut step yang strong base tadi. Di mana POH formula is negative log concentration of OH minus. Di mana concentration of OH minus from the above table is X value. Concentration final of OH minus is X value. So, kita nak masuk dalam formula kita ni, POH sama dengan negative log X value. So, how to calculate the X value? Kalau tak tahu X value, macam nak dapat POH value betul? Tak dapat POH value, macam nak dapat pH value awak? So, kita kena solve the X value first. So, how to solve the value of X? By using the KB provided in the question. So, kita boleh cari nilai X menggunakan KB value ni. Okey, sama macam awak punya weak acid tadi. So, kita gunakan, kita sambung So, kita gunakanlah kita punya KB expression. KB sama dengan, concentration of NH4 plus kuasa 1 darab dengan concentration of OH minus to the power of 1 divided by concentration of NH3 to the power of 1. Substitute the value of the KB 1.8 exponent negative 5 is equals to X times X dapat X kuasa 2 divided by 0.5 minus X. Boleh? Okey. So, kita boleh buat assumption. Kenapa boleh buat assumption untuk kes ni? Because the KB value is very small. Which is KB is less than 1. Nampak tak nilai KB yang diberi dalam soalan adalah 1.8 darab 10 negatif 5. So, kita boleh assume KB kita, kita tahu KB is less than 1. Kalau KB kita less than 1, so kita boleh assume X is very small. X ni adalah dissociation value sebab dia very slightly dissociate. So, X ni adalah dissociation dia. Sangat kecil. So, bila kita buat assumption kita, X is very small. So, maksudnya, that means 0.5 minus X approximately equals to 0.5. Sebab nilai X tu terlalu kecil. Kalau 0.5 tolak nilai yang sangat kecil, so nilai 0.5 tu affected tak? Tidak affected. So, substitutekan assumption ni dalam kita punya KB expression tadi, iaitu 1.8 exponent negative 5 is equals to X squared divided by 0.5. So, solve for the value of X. 1.8 exponent negative 5. Type kira sama-sama. Pilih kalkulator awak, darab 0.5. Okey, lepas tu square root the value, kita akan dapat nilai X 3.0 exponent negative 3. So, the value of X here is equals to the value for the concentration of OH minus. Yang ni daripada table tadi Bila tak screenshot yang table tadi. Tapi kita faham tadi, kita cari nilai X sebab apa? Sebab nak tahu nilai concentration of OH minus. So, dapat nilai concentration of OH minus, gunakan POH equals to negative log concentration of OH minus. So, masukkan nilai 3.0. Bukan saya. 3.0 darab 10 negatif 3. So, dapat berapa? Dapat the POH value is 2.523. This one is the POH. Question asked to calculate the pH. So, what is the relationship between the pH and POH? pH plus POH equals to 14. So, kita akan dapat pH equals to 14 minus POH 2.523. Dapat berapa nilai dia? Dapat 11.48. So, betul tak pH more than 7 for the NH3? Yes, the value is correct because NH3 is base. Kalau nilai dia adalah base, so pH dia mesti lebih besar daripada 7. Tapi tak boleh melebihi nilai 14 sebab maximum value is 14. Okay? Boleh tak boleh ni?
Okey, seterusnya. Kalaulah soalan tu suruh awak kira, calculate. Katakanlah soalan dia sama macam tadi tu. Untuk asid awak. Calculate the percent of dissociation and of 0.5 molar NH3. Sama tak method macam tadi? Sama, di mana kita akan gunakan formula percent dissociation iaitu alpha simbol is equal to change in concentration for the NH3 divided by concentration of NH3 initially times 100. So masukkan nilai. Change in concentration of NH3 bersamaan dengan nilai X kita. Betul tak? Change in concentration of NH3. Cuba tengok table tadi semula. Okey, nilai dia adalah nilai X awak sebenarnya. So masukkan nilai dia. 3.0 darab 10 negatif 3 bahagi dengan initial concentration berapa? Ni senang lah. Initial concentration dia 0.5 molar NH3. So masuk je nilai tersebut. 0.5 darab 100. So dapat berapa? 3 eksponen negatif 3 bahagi dengan 0.5 kan? Darab dengan 100. So dapat 0.6%. Boleh? Boleh tak boleh ni? So tahu dah cara nak tentukan pH, tentukan degree of dissociation for the strong acid, strong base, weak base, weak acid. Madam, tak ada ke soalan yang melibatkan calculate the percentage of dissociation for the strong acid and strong base? Kenapa soalan saya tak tanya pasal dissociation of strong acid dengan strong base? Kenapa tanya pasal weak base dengan weak acid je? Sebab dissociation of the strong acid and strong base kan 100%. Buat apa nak kira lagi? Dan memang 100% dia akan tercerai. So nilai dia memang 100%. Boleh Okey. So seterusnya, okey, kita tengok. Yang ni kita tak nak terangkan. Dan nota awak ni awak baca je. Yang ni sebenarnya Medan dah terangkan dalam semua kita punya cara kiraan sebenarnya. Di mana, ni bukan nota awak. Ni totally Medan ambil daripada nota awak. Acid dissociation constant Ka. Dissociation of weak acid in water. Ni how to write the Ka sebenarnya. Ni Ka awak. Di mana Ha awak acid tadi kan. Di mana concentration of H3O plus multiple by concentration of A minus bagi dengan concentration of HA acid kita. As example, sama macam medium tunjukkan example for the writing of the ACN. Semua acid macam ni cara dia. Sama je, cuma dia tukar soalan nanti dapat acid nanti dia tukar je acid yang lain dia guna. Mungkin dia gunakan ACN juga, tanpa dia tukar yang lain. Tapi sama konsep. Okay, keep in mind H plus aqueous is equals to the H3O plus aqueous. Yang ni pun Medan dah terangkan dah dalam video part pertama, video part kedua. H plus ni adalah H3O plus ataupun nama dia adalah proton ataupun nama dia adalah hydrogen ion ataupun nama dia adalah hydronium ion. So student can write as Ka equals to H3O plus multiple by Cn minus divide by ACN ataupun H3O plus can be written as H plus. Both method are correct. Dua-dua method tu betul. Okay? Okay, seterusnya keep in mind. Stronger the acid, 100% dissociate. Ni pun dah terangkan. Higher the concentration of H3O plus, so the larger value of the Ka. Ingat lagi tak? Strong acid, dia punya nilai Ka sangat besar. Sebab dissociation dia 100%. Ni dah terangkan tadi dalam table yang Madam tunjukkan beza antara strong acid dengan weak acid. Kalau weak acid, dissociate partially ataupun very slightly dissociate. That's why lah percent of dissociation is lower. So less of concentration H3O plus form. That's why lah smaller Ka value awak. That's why lah awak dapat Ka awak less than 1. Kalau awak kira Ka value untuk weak acid more than 1, confirm salah. Tak payah hantar. Okay. So yang keep in mind ni sama untuk konsep stronger base dengan weak base. Sama je konsep dia. Cuma dia punya ni higher. Tukarlah. Kalau dia strong base, so dia ada higher OH minus. Kalau dia weak base, dia ada less OH minus. And then kalau dia stronger base, Kb dia larger. Kalau dia weak base, Kb dia smaller. Iaitu Kb smaller than 1. Sama konsep flow yang ni. Okay.
Okey, tengok sini. Dalam kotak ni, for the strong acid and strong bases, dissociate 100%, Ka or Kb values have not been measured. Untuk strong acid dan strong base ni memang kita tak akan kira Ka dan Kb value dia. Dan soalan tak akan tanya. Jangan risau. Cikgu, soalan tak tanya ke kira Ka dan Kb untuk strong acid dan strong base? Memang tak akan tanya sebab dia memang 100% dissociate. Buat apa nak kira Ka dan Kb dia? Yang kita kira Ka, Kb ni untuk weak acid, weak base. Okay, so auto-ionization of water. Seterusnya, water dissociate into ions very slightly in an equilibrium or self-ionization. Auto-ionization ni sebenarnya refer kepada proses self-ionization ataupun self-dissociate. Air ni boleh bercerai antara satu sama lain. Di mana air H2O dissociate in water itself to produce H3O plus and OH minus. Sebab apa water boleh dissociate in water? Kenapa ada berlakunya proses auto-ionization of water? Kenapa acid dengan base awak yang lain tak boleh buat auto-ionization tapi water boleh? Kenapa? Sebab air awak dia ada dua sifat, iaitu sifat acid dan sifat bases. That's why lah dia boleh buat auto-ionization sebab water ni dia ada dua-dua sifat. So dengan diri dia sendiri dia boleh buat proses dissociation. So from the dissociation equation kita akan dapat Kw expression. So the Kw expression same with the expression for the K yang lain-lain tu, di mana product divide by reactant. So produk awak H3O plus multiple by OH minus divide by reactant. The reactant used here is liquid, water liquid, water liquid. That's why lah the above reactants not included in the Kw expression. Hanya Kw sama dengan concentration of the ion species, iaitu produk sahaja. Di mana nilai dia constant. Kalau awak tengok table awak, cuba buka table constant value awak. Dalam table tu memang dah provide. The value are standard, iaitu 1.0 exponent negative 14 at 25 degrees Celsius. Boleh Kw is the ion product constant for the water. Ataupun dissociation constant for the water at 25 degrees Celsius. Nilai dia memang fix. 1/10 negative 14. Boleh So for the pure water ni apa madam? Pure water ni distilled water awak lah. Distilled water tu adalah pure water. For the distilled water or pure water, the concentration of H3O plus is equal to concentration of OH minus, which is 1.0 exponent negative 7. That's why lah pH for the distilled water is equal to 7. Kalau tak percaya, cuba tekan kalkulator awak. Cari nilai pH untuk pure water ataupun untuk distilled water awak. Kan nilai concentration of H3O plus awak kan 1/10⁷. So negative log darab dengan 1.0 exponent negative 7. So dapat pH of the pure water is 7 because pure water is neutral. Okay? Okay, seterusnya ni. Ini pun boleh baca sendirilah. Penat lah Meda nak terangkan. Ni baca sendiri. Ni semua baca sendiri. Baca sendiri. Okay? Ni pun baca sendiri. Ni dah terangkan dah. So kita boleh rearrange the formula by using the Kw. Kalau soalan suruh awak kira concentration of H3O plus, kita boleh gunakan sama dengan Kw bahagi dengan concentration of OH minus or vice versa. If the question asks to calculate the OH minus value, so kita akan kira Kw bahagi dengan concentration of H3O plus. Boleh? Okay tak okay ni? Okay, so sebelum kita tamatkan second part of video ni, Madam nak buat summary sikit. Summary untuk formula dalam part 7.1 ni. So formula pertama tadi apa? pH is equals to negative log concentration of H3O plus. Ataupun concentration of H plus samalah. Yang kedua, POH is equals to negative log concentration of OH minus. Okay, formula yang ketiga combination dua-dua ni. Di mana pH tambah dengan POH equals to 14. Boleh? Yang keempat, formula dia adalah pH tambah POH equals to PKW. PKW ni sebenarnya nilai adalah 14. Kenapa PKW nilai dia 14 madam? Because
Kw is constant value which is 1.0 exponent negative 14. So kalau PKW, kita kira PKW adalah negative log KW. Cuba tekan. Negative log 1.0 darab 10 negative 14. So aku dapat nilai 14 sebenarnya untuk PKW. That's why lah formula untuk yang nombor 3 ni adalah sama dengan formula nombor 4. Sebab nilai PKW adalah bersamaan dengan 14. PKW value is 14. Alright? Boleh tak boleh ni? Okay, next. Formula yang kelima. Kita ada apa formula yang kelima? Yang kelima kita ada KW sama dengan concentration of H3O plus darab dengan concentration of OH minus. Di mana nilai KW awak standard value 14. Boleh? Ada 5 formula untuk part yang ini. So, tolong pastikan pelajar mahir menggunakan formula ya. Alright. So, teruskan dengan kita punya video yang seterusnya. Part yang ketiga. Yang